Nama saya Nur Fizana Maisara binti Ghazali. Saya dari 4 Seroja. Unit sukan permainan saya ialah permainan dalaman. Jenis permainan tradisional yang saya akan mainkan ialah permainan congkak. Permainan ini dimainkan dua orang sahaja. Secara berhadapan, di tengah-tengahnya diletakkan congkak. Permainan ini dimainkan secara serentak. Yang kalah akan berhenti, yang menang akan teruskan permainan ini. Di akhir permainan, buah congkak yang paling banyak di rumah masing-masing dan dia dikira menang. Setiap lubang mempunyai 7 buah guli ataupun batu. Thank you. Bye-bye.